Tapi sebenarnya dekat Malaysia, ada satu bendera Malaysia yang paling besar ni. Bendera Malaysia yang paling besar. Hai semua. Okay, kali ni saya nak share pada 7 Ogos 2021, bekas Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin ada berucap dan melancarkan kempen kibarkan jalur gemilang. Saya berharap agar seluruh rakyat Malaysia daripada penjawat awam di kementerian dan agensi, warga sektor swasta dan sesiapa juga akan menyahut seruan kerajaan dengan mengibarkan jalur gemilang dengan penuh rasa bangga, tertib dan rasa hormat. Dalam ucapan beliau, tema bagi sambutan kemerdekaan pada tahun ini adalah Malaysia Prihatin. Jadi untuk kita kibarkan jalur gemilang, tengok sikit saiz apa yang ada kat luar sana, betul tak? Saiz apa yang boleh dikibarkan di rumah? Saiz apa yang sesuai di pejabat? So kita tengok sikit. Biasa kalau jalur gemilang, biasa kita tengok paling kecil biasanya ada dalam bentuk pin lah, yang boleh pin kat baju, betul tak? Okay, tapi itu tak boleh dikibarkan lah. Okay, ini boleh dibawa mana-mana. Okay, tapi kalau kita cakap tentang kibar, kita tengok sikit kalau dalam majlis mesyuarat, okay, di atas meja kan ada bendera. Itu sahaja lebih kurang 1 kaki kali 0.5 kaki. Okay, kalau dikibarkan di rumah dan di pejabat, biasanya ukurannya 6 kaki kali 3 kaki dan 7 kaki kali 2 kaki. Itu salah satu. Okey, dan kita tengok sikit, biasa kita nampak tak kalau ada jenazah prajurit kita, okey, kan ada bendera tutup keranda, mana sahaja lebih kurang 8 kaki kali 4 kaki dan bendera tu diletakkan di atas keranda untuk atas tanda hormat pada beliau. So kalau kita tengok bendera yang berada di bangunan kedutaan, saiz dia lebih kurang dalam 12 kaki kali 6 kaki. Okey, so itu untuk saiz yang biasa kita boleh jumpa, betul tak? Tapi sebenarnya dekat Malaysia, ada satu bendera Malaysia yang paling besar ni. Bendera Malaysia paling besar. What? Perasan ataupun tak perasan, sebenarnya bendera tu ada dekat flag tower dekat bahagian Kuala Lumpur. Dan flag tower ni sebenarnya adalah satu tiang bendera yang paling tinggi, antara yang paling tinggi dekat dunia, yang sebenarnya berada dekat Malaysia. Okay. So, tapi aku terfikir, saiz bendera yang flag tower kibarkan tu, berapa pula saiz dia? Aku dah cari, tak jumpa. Kalau korang tahu berapa saiz flag tower Malaysia tu, korang boleh komen dekat bawah. Okay? So, dengan ini saya ambil peluang untuk ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64. Salam kemerdekaan semua. Dan akhir sekali, jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye.